kawasan trafik. Pesuruh Jaya Polis Sabah Datuk Hazani Ghazali mengakui bersimpati dengan nasib 8 penduduk di kampung di pedalaman Sabah yang dikompaun RM1,000 kerana melanggar prosedur operasi standard SOP Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Bagaimanapun, beliau berkata tindakan itu dibuat demi memberi kesedaran kepada orang ramai betapa pentingnya mematuhi SOP PKP bagi memastikan pandemik COVID-19 dapat dilandaikan. Menurut beliau, pihaknya amat memahami keadaan masyarakat terutamanya ketika tempoh PKP dan cukup bertoleransi terutamanya kepada kereta sapu dan masyarakat di negeri itu. Hazani berkata paparan video yang dimuat naik dan ditularkan adalah satu bentuk provokasi kepada pasukan keselamatan yang selama ini begitu banyak menggunakan kuasa budi bicara selama tempoh PKP dikodkuasakan. Beliau berkata pada sidang media di pejabatnya di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sabah di Kota Kinabalu pada Selasa. Bapak tuan dikeluarkan. Betul, saya tak nafikan. Memang orang kampung ini keluarga di mana. Tapi yang saya sedihnya, peratur pemandu kereta sapu itu dah sihat balik ataupun dibuat 2 trip atau 3 trip. Sama juga kan? So, bila nak jimat, nak dapatkan keuntungan yang lebih, ini yang berlaku pun. So, kami terpaksa melaksanakan pematuhan SOP. Saya kesian. Saya bersimpati. Tapi viral video tu seolah-olah provokasi kepada pihak kami lah.